So kita tengok bagaimana cara kita nak predict the products of an electrolysis. Okay, predict product on the electrolysis. Okay. So first, kalau kamu lihat dekat nota ni, okay, at cathode, identify all the cation present in the electrolyte. Consider the factors determining the selection of ion to discharge. Write the Hausdorff equation. And cation undergoes reduction at cathode. Okay, macam ni. Okay, kita lihat dulu. Okay, dia punya, sebab tadi kita terus bincang soalan. Kita tak tengok lagi nota. So, kita patah baliklah kepada nota kan. Okay. So, elektrolisis ni dia ada 3 bahagian. Bukan 3 lah macam ni. Dia ada kategori dia. Satu, elektrolisis of molten. Okay, molten salt. Okay, garam, leburan garam, molten. Yang kedua adalah aqueous. Aqueous maknanya dia ada air. Aqueous ni pula terbagi kepada 2, sama ada dia concentrated ataupun dia diluted. Dia pekat ataupun dia cair. Okay, jadi untuk kita nak tentukan spesies mana yang akan undergo electrolysis, maka kita kena tengok dia berada dalam kategori apa. Kategori dia molten ke, kategori dia concentrated solution ataupun kategori dia adalah diluted concentration. So kalau dia adalah concentrated solution, bermaksud dia punya salt dia akan melebihi daripada water dia. Okay, concentration maknanya kepekatan garam lebih tinggi daripada water. Kalau dia diluted maknanya water banyak, dia punya salt dia sikit. Dia macam cair lah. Okay, jadi ketiga faktor ni akan mempengaruhi penentuan untuk kita nak pilih spesies mana yang akan undergo electrolysis. Now kita tengok dulu yang molten. Okay. So here we look at the molten NaCl. Molten maknanya leburan. Okay, dia beza Okay, contohnya kat rumah kita ada salt, kita ada garam. Okay, kalau kita nak jadikan dia aqueous, you tuang air. Okay, jadi maka garam tadi akan jadi NaCl aqueous. Okay. Jadi macam mana kalau kita nak dapatkan molten? Molten ni maknanya garam tadi kita biar je. Kita biar je mungkin pada suhu yang tinggi. Okay, that salt akan jadi melt. Okay, dia akan jadi melt. So dia akan jadi cecair. So cecair dengan larutan yang ada air is different. Cecair, liquid. Liquid means dia adalah perubahan dia daripada solid change to liquid lah. Okay, tapi yang aqueous adalah daripada solid dia akan plus water. So bila dia solid dia plus water, maka dia akan jadi aqueous. So beza lah larutan aqueous dengan molten. Okay, jika dia adalah molten NaCl, maknanya dia tak ada air tau dalam tu. So, bila dia tak ada air, cation present at cathode adalah sodium ion and at anode is chloride ion. Kalau kita guna NaCl. So, Na plus ion will undergo reduction. Okay. Maknanya, daripada Na plus liquid, okay, dia undergo reduction, dia akan jadi Na sahaja, Na atom lah. Okay, jadi semasa proses melting berlaku, keadaan ini masih lagi pada high temperature. Okay, kenapa dia dapat liquid? Sebab bila proses melting itu berlaku, maknanya dia dalam keadaan high temperature, suhu yang tinggi. So, bila suhu yang tinggi, Na liquid masih berada dalam, sodium tadi masih berada dalam keadaan liquid. Tapi pada low temperature,
Na, sodium tadi akan tukar menjadi solid. Kalau pada low temperature, sodium yang atas ni dia akan tukar menjadi sodium solid. Okay, jadi bila kita nak buat dia punya phase, I think better kita label lah high temperature ke low temperature. Okay, at high temperature, yes, this is liquid. But at low temperature, sodium dah bertukar kepada solid. Okay. And then, for anion yang ada, spesies yang ada adalah chloride ion. So, chloride ion will undergo oxidation and produce chlorine gas. Chloride ion undergo oxidation and become chlorine gas. Jadi kita akan nampaklah kalau kita buat electrolysis, you can see that ada nampak gas yang berwarna hijau. Sebab chlorine gas ni dia warna hijau. The green gas. Okay, gas yang warna hijau lah. Alright. Warna hijau. So you akan nampak lah kalau you buat. So far kita tak pernah buat lagi lah yang NaCl ni. Okey, jadi tak ada masalah. Jadi kalau molten dia senang sebab dia ada satu ion saja untuk cathode dan satu ion untuk anode. So molten very simple. Okey, yang tak simple adalah kalau dia adalah aqueous solution. Okey, kalau dia aqueous tadi macam tadi saya bagi tahu, aqueous solution dia terbagi kepada dua, iaitu sama ada dia concentrated or dia diluted. Okay, kalau dia okey, kat sini dia bincang dilute dulu. Dilute maknanya air banyak. Okay, ingat dilute means air banyak. Garam sikit. Okay. Jadi at cathode, kita ada macam ni. Cathode kan? Cathode sekarang ada persaingan antara sodium dengan water. Cathode, persaingan antara sodium dengan water. Manakala di anode, persaingan antara klorin dengan water. Okey, maknanya ada competition antara sodium dengan water. Siapa yang akan undergo reduction? Okey, untuk menjawab siapa yang akan undergo reduction, okey, so dia ada faktor-faktor dia lah. Okey, di antara faktor dia adalah kita melihat dia punya standard reduction potential dia. Okey, kita lihat dia punya standard reduction potential bagi water dan juga bagi sodium. Saya nak tengok data dia. Okey, di sini. Macam mana sodium? Ya ni. Selective discharge ion. Okey, kita nak tengok sodium ke water. Sodium ke water. Jadi cara dia adalah kita lihat kepada nilai standard electrode potential. Jangan setengah cara nilai dia mana dia. Mana nilai standard electrode potential bagi sodium. Sodium. Okey, kalau you all ada nota, you all ada buku tutorial, you all tengok dekat muka surat yang ketiga. Muka surat 1, muka surat 2, muka surat 3. Okey, di situ ada ataupun kamu boleh refer SRP table. Okey, SRP table.
Tak nampak. Saya remove background je. Sekejap. Nampak juga. Okey, yang ni kan SRP table yang ada tulis Standard Reduction Potential Table. Okey, tengok ni dalam kamu punya buku tutorial, dia pada muka surat yang ketiga. Okey, kat sini Standard Reduction Potential Table. Lemak tutup rumah selerak. Tukar jadi rumah lawa sikit. Okey, so kalau kamu lihat dia punya nilai bagi sodium. Okey, sodium ni kita buka kat sini lah. Okey, sodium ni dia punya standard reduction potential dia adalah mana sodium? Negatif 2.71. Nilai dia ni negatif negatif 2.71. Okey, now water pula. Okey, lupa nak beritahu. Kalau kamu lihat di sini, water kan dekat anode pun ada water, dekat cathode pun ada water. Okey, kalau lihat sini kan, dekat cathode pun ada water, anode pun ada water. Zaman kamu sekolah dulu, kamu tak guna water, kamu guna hidrogen. Okey, kamu guna hidrogen. Tapi sebenarnya water yang akan undergo elektrolisis itulah. Okey, jadi sekarang ni apa beza antara dua-dua water ni? Okey, di cathode, kalau water yang berada di cathode, water akan bertukar kepada hidrogen gas. Kalau di anode, water akan bertukar kepada oksigen gas. Dia beza. Okey. Macam mana cara ingat ni? Okey, anode oxidation. So water produce oxygen. Ox. Cara nak ingat ni cara untuk kamu nak ingat spesies produk dia. Okey, anode oxidation, water produce oxygen. Now you need to balance the equation. Okey, so kamu kena tahu balancing equation sebab dalam exam tak diberi jadual SRP tu. Standard reduction potential jadual tu tak diberi dalam exam. Jadi kamu kena pandai tulis sendiri equation daripada water dapat oksigen. Okey, so petua dia adalah kamu boleh guna ilmu balancing equation guna ion electron method. Okey, balancing equation guna kaedah ion electron method. Ion electron method. Yang mana satu? Macam mana tu? Okey, macam ni. Kamu dah belajar dah SEM 1. Okey, di mana kita akan balance oksigen by adding water. Okey, macam ni kan. Yang ni ada 2 oksigen, yang ada 1 oksigen. So kita letak 2 sini. And then kita akan balance hydrogen by using H+. So kat sini ada 4 hidrogen, maka kita akan tambah 4 H+ dekat sebelah kanan. Okey, 4 H+. Dan finally kita akan balance charge dia. Okey, so dekat sini ada positif 4, dia punya charge dia positif 4. So maknanya kita akan tambah
Sorry, kucing masuk rumah. Okey, for elektron, okey, tambah for elektron dekat sebelah sini. So ini adalah equation untuk water yang undergo oxidation. Okey, manakala untuk water yang undergo reduction adalah water akan dapat hidrogen. Okey, so yang ni kalau guna kaedah air elektron method, nanti kita macam kena balance sampai basic medium. Jadi nak mudah, kita letak 2 kat sini. 2 OH minus, 2 elektron. Okey. So, kalau kamu lihat ni equation ni adalah untuk water yang akan undergo reduction. Manakala equation yang belah kanan ni adalah apabila water yang undergo oxidation. Okay. Now we will look at the value of standard reduction potential. Okay, untuk sodium, okay, kalau kamu lihat kepada buku ataupun muka surat 3 tu yang nilai standard reduction potential, sodium negatif 2.71. Nilai dia. Okey, water ada 2. So kita tengok water yang akan hasilkan hidrogen gas. Water yang hasilkan hidrogen gas adalah negatif 0.83 volt. Okey. Jadi sebelah di anode pula kita tengok untuk klorin. Okey, mana klorin? Klorin mana? Okey, klorin positif 1.36. Okey, water yang belah anode adalah water yang hasilkan oksigen gas. Water yang hasilkan oksigen gas ada nilai dia positif 1.23. Okey, so nilai-nilai ni saya dapat daripada SRP table ni, nilai dua ni. Okey, now kita tengok one by one. Di cathode. Okey, di cathode kita kena cari cathode dia undergo reduction. So bila dia undergo reduction, spesies yang more positif akan undergo reduction. Okey, more positif ataupun less negatif. More positif maknanya kalau kamu tengok dekat SRP table tu, hak mana hak yang dia duduk di atas lah. Hak duduk di atas kan more positif. So kalau you lihat antara water dengan sodium, water lebih more positif, nampak? Ataupun water dia less negatif lah. More positif maknanya dia lebih more positif berbanding dengan sodium. Jadi jika dalam larutan aqueous antara sodium dengan water berlaku competition untuk undergo electrolysis, maka yang menang adalah water. Sebab nilai dia menghampiri positif compare to sodium. Sodium negatif 2.71. Jadi water undergo reduction and produce hydrogen gas at cathode. Okay, at cathode, water undergo hydrolysis and produce hydrogen gas. Okay, sodium undergo electrolysis tak? Tak. Sodium akan kekal sebagai sodium ion. Sebab dia kalah, dia punya keupayaan untuk reduction itu rendah. Okay, so water menang lah. Okay, now kita tengok di anode. Okay, di anode pula, spesies yang undergo electrolysis adalah kita akan ambil spesies yang more negatif. Ada terbalik. Yang more negatif ataupun less positif. More negatif, buat dua-dua ni dia positif kan, ataupun less positif. So kalau kita lihat di sini antara klorin dengan water, yang less positif adalah water. Okay, adalah water, less positif untuk undergo oxidation. Okay, tetapi kita kena ambil kira juga
Standard reduction potential bagi klorin positif 1.36. Water positif 1.23. Jadi beza dia tak banyak. Maknanya antara water dengan klorin ni water kuat sikit je. Okay, water kuat sikit je. Dia berbeza dengan pertandingan antara sodium dengan water hak di katot. Pertandingan antara sodium dengan water di katot, okey, keupayaan dia sangat besar, sangat besar. Contohnya kita kata baby lawan dengan orang dewasa. For sure lah hak yang orang dewasa tu menang. Sebab kekuatan dia sangat berbeza lah, dia punya kekuatan keupayaan untuk berlaku reduction. Tapi di sebelah anode, oxidation, kekuatan dia beza sikit sahaja. Contohnya kekuatan antara lelaki dan perempuan. Beza sikit je, lelaki kuat sikit je. Alright, lelaki kuat sikit saja. Jadi untuk itu di anode disebabkan oleh perbezaan dia sedikit sahaja, jadi kamu kena consider sama ada dia concentrated ataupun dia diluted. Sebab apa? Sebab kalau dia concentrated, maknanya salt yang banyak. Dominannya adalah salt. Tapi kalau dia diluted, water dia yang banyak. Jadi, kalau dia adalah concentrated solution maknanya salt dia banyak. Okay? Jadi, bila salt banyak, maknanya klorin banyak. Klorin ion banyak. Jadi, walaupun keupayaan dia kita nak cari yang less positif kan, tapi yang ni more positif. Jadi walaupun keupayaan dia rendah, tapi disebabkan ion dia banyak, maka untuk concentrated solution yang adalah klorin. Okay, klorin menang. Looks like sekejap ya. Okey. Okey, boleh ikut balik tadi ada masalah lain sikit. Okey, saya ulang balik. Untuk concentrated NaCl, spesies yang akan menang dalam kompetisi untuk undergo electrolysis adalah klorin. Jadi klorin akan undergo oxidation, dia akan menjadi klorin gas. Okay, so untuk concentrated, klorin gas yang undergo electrolysis. Tapi kalau diluted maknanya air banyak. So dalam diluted NaCl yang menang adalah water. Water menang. So water akan undergo electrolysis dan akan menghasilkan oksigen gas. Maksudnya ni kamu kena hati-hati. Sebab kadang-kadang soalan tanya, what is the product form from the electrolysis of sodium chloride? Okay, you tengoklah kalau dia dapat oksigen, maknanya dia diluted. Kalau dia dapat chlorine gas, maknanya dia concentrated. Okay, sebab dia punya produk dia berbeza nah. Okay, yang tu untuk anode je. Tapi kalau cathode, memang water lah akan menang sentiasa. Sebab perbezaan keupayaan dia sangat besar. So tak kisahlah dia dilute ke, dia concentrated ke, water yang menang. Jadi, so kalau kamu tengok kat sini pun ada nilai dia. Dia dah bagi. Ni pun dia punya summary dia lah. Okay, summary kita kalau dilihat di sini, NaCl aqueous solution. Okay, untuk dilute, dekat sini, water yang menang. Okay, di cat ion present. Okay, untuk di belah cat ion, cat ion reduction pun water menang. Jadi makna untuk dilute, dua-dua water akan undergo electrolysis. Okay, untuk dilute lah. Tapi kalau untuk concentrated,
untuk concentrated pekat. Okey. Di cation memang water, tapi di anion bila dia pekat maka klorin gas yang akan spesies yang di-share adalah water juga, water. Okey, produk yang kita akan dapat adalah klorin gas. Okey, itu je lah yang kita boleh simpulkan. Jadi kesimpulan di sini kita kena tahulah spesies mana yang akan undergo elektrolisis. Okey, saya nak bagi tahu satu dalam exam kita tak ada SRP table tau. So bila kita tak ada SRP table, macam mana kita nak tengok nilai-nilai ni? Jadi sebagai kita kata talian hayat kita adalah kita boleh list electrochemical series. Yang ni. Okay. Saya rasa mostly kamu pun dah hafal dah. Okay, kamu pun dah hafal dah electrochemical series. Okay, ini adalah electrochemical series. Okay, sebab dalam exam, ingat dalam exam kita tak diberi jadual standard reduction potential. Okay, jadi kita boleh determine daripada electrochemical series. Okay, for your information, electrochemical series dia susun macam ni tau. Dia susun hak negatif kat atas, hak positif kat bawah. Dia susun macam tu. Hak nilai hak more positif dia letak di bawah, hak nilai yang negatif, paling negatif dia letak di atas. Okay, so maknanya kalau dulu kamu tak guna water, kamu bandingkan dengan hidrogen. Hidrogen kosong. Bila ada. Okay, kamu bandingkan dengan hidrogen. Jadi contohnya kalau kita nak bandingkan antara sodium dan juga sodium dan juga water kan. Kita anggaplah duduk kat sini lah. Jadi maknanya sekarang ni kalau kita nak cari reduction mesti more positif. More positif maknanya kita cari spesies hak di bawah. Paling bawah paling mudah untuk berlaku reduction. Okay, nampak jurang dia besar kan? Okay. So di cation guna electrochemical series. Ini di cation. Okay, manakala di anion, di anion pula kalau dia adalah klorin, kena tengok pekat ke cair. Okay, kalau pekat, yes, concentrated. Kalau dia diluted, kalau dia diluted, saya write pula. Kalau dia diluted, maknanya dia tak terpilih lah. Water yang akan terpilih. Sekejap. Alamak, sat bateri nak habis. Okay, kalau itu kalau dia klorin kalau klorin. Okay, kalau dia sulfate. Okay, kalau dia sulfate, contohnya copper sulfate. Copper sulfate, sodium iron sulfate, sulfate lah. Sulfate pun akan bertarung dengan water. Sulfate kalau dia compete dengan water, yang menang adalah water. Sulfate memang tak akan pernah menang. Sebab apa sulfate tak pernah menang? Sebab di anode akan berlaku oxidation. Tapi sulfate ni dia dah maksimum dah oxidation number dia. Sebab oxidation maknanya dia akan tambah oksigen tau. Tapi sulfate ni dia dah terlebih dah. Dia dah nampak SO4 kan, keliling dia dah ada 4 oksigen. Jadi sulfate tak akan menang. Dia macam disqualified lah, tidak dibenarkan bertanding sebab dia dah banyak oksigen. Sama juga dengan nitrate. Nitrate, kalau contohnya copper nitrate, iron nitrate. So yang mana satu nak undergo electrolysis? Nitrate ke water? So again water yang akan undergo electrolysis. Okay, so ingat kalau di anode, water akan produce oxygen gas.
Kalau di cathode, water akan produce. Di cathode pula dah. Ni masih lagi anode Anode, water akan produce oksigen. Kecuali di cathode, water akan produce hydrogen gas. Okey. So, dia sebenarnya pendek je. Tapi penerangan dia macam panjang lah. Okey, penerangan dia agak panjang. Jadi, saya rasa kita tengok soalan tutorial. Okey. Draw and label the complete diagram. State the 3 factors affecting the selection species to be discharged at electrode. Okey, yang ni refer pada nota yang kita bincang tadi. Write the chemical equations for the reactions occurred at the anode and cathode. Write the chemical equations for the reaction occurred at the anode and cathode. Okey, so macam tadi kita tahu bahawa di cathode kalsium bromide kan. Di kalsium bromide cathode kalsium 2+ jadi kalsium. Alright, di anode bromin ion akan jadi bromin. Okey. So itu adalah macam mana kita nak cari spesies yang undergo elektrolisis di anode dan di cathode. Okey, yang saya terang tadi dia ada pada soalan 2. Okey, yang saya terang tadi dia berada di soalan 2. So diluted NaCl, kamu pilih yang mana satu yang akan undergo elektrolisis. Kalau concentrated, siapa yang akan undergo elektrolisis. Alright, so I think untuk kelas kita 8.10 ni kita stop dekat sini. So saat lagi pukul 12 kita akan sambung dengan calculation Faraday. Pukul 12 ni penting lah. Okay, pukul 12 ni part yang penting sebab saya akan tunjuk cara lain daripada yang dalam nota. Okay, saya ada cara lain lah. Cara lain selain daripada dalam nota yang lebih mudah. Okay, so insyaAllah tengah hari nanti kita akan sambung kita punya kelas tutorial kita lah. Okay, so maknanya untuk setakat yang kamu belajar sekarang, kamu dah boleh jawab soalan 2 elektrolisis. Okay, soalan 2 elektrolisis. Alright, so I think that's all for this morning.